maka berkata sirri as-saqati, yakni sembahyang aku akan wiridku suatu malam daripada segala malam, dan apa tu, kulanjutkan kakiku pada kiblat. Diseru aku, wahai sirri. Jadi nama orang yang benar sirri as-saqati. Wahai sirri, duduk engkau akan kedudukan raja-raja, maka kuhimpunkan kakiku, kemudian maka kataku, maha mulia engkau, tiadalah aku melanjutkan kakiku selama-lamanya. Sambungan daripada beradab dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana apabila seseorang itu tidak beradab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ditahan ataupun tidak diberikan lempahan madat kepada seseorang tersebut. Jadi kita dah hurai dahulu apakah makna madat kepada seseorang. Jadi kita dah hurai bahawa madat itu dipahami oleh ahlillah, kita kata. Madat itu dipahami oleh orang yang hidup dengan ruhnya. Jadi bagi kita yang tidak hidup dengan ruh ini, kita tak faham makna madat, maka kita tidak mempedulikan madat itu, sama ada kita mendapat madat, tidak dapat madat, maka kita tidak mempedulikannya. Sebab kita tidak hidup dengan ruh. Kenapa? Sebab kita ini hidup dengan jasad. Hidup kita ini jasadiyah. Apa tanda hidup kita ini jasadiyah? Tanda hidup kita jasadiyah, bila tak dapat duit tu kita risau. Bila tak dapat makan tu kita risau. Makan tak sadap itu risau. Tak sadap pula masak minggu ni, siapa masak contohlah. Itu kita risau. Tapi bila tidak dapat madat, itu kita tak risau. Bang kita mungkin kita tak faham pun. Yang mana kita sebut dahulu bahawa madat itu pada sudut bahasa dia suatu pertolongan, pertolongan. Pada sudut bahasa madat itu pertolongan. Daripada siapa pun nama dia madat, pertolongan. Dan juga kalau madat daripada Allah, pertolongan yang umum, apa sahaja pertolongan disebut juga madat. Akhirnya kalimah madat itu dikhususkan kepada sesuatu yang Allah Ta'ala lempahkan berbentuk kerohanian dalam jiwa seseorang. Akhirnya madat itu dalam tasawuf dikhususkan sesuatu lempahan berbentuk kerohanian. Maka diistilahkan ulama dengan berbagai istilah. Sama ada minuman ruh, santapan rohani, sebutlah apa saja, tapi setiap sesuatu yang memberi berbentuk maknawi yang berfaedah, maka itu dimasukkan madat. Maka jadilah madat itu apa saja bentuk kerohanian, hatta ilmu kepahaman agama, ia juga madat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuhan lempahkan madat berbentuk ilmu, maka kita faham ilmu, maka itu juga madat. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut dalam Quran adanya madat tersebut. Maka Allah Ta'ala mengatakan ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah jika kamu berzikir, zikir itu mendatangkan ketenangan pada hati. Tatma'innul qulub, akan mendapat ketenangan hati. Jadi bila kita berzikir,
kita merasai ketenangan, maka ketenangan itu juga salah satu bentuk madad daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita berzikir, Tuhan limpahkan rasa tenang. Ada orang berzikir, Allah Ta'ala tak limpahkan ketenangan itu. Bermaksud Tuhan tahan madad itu untuk diberikan rasa tenang terhadap orang yang berzikir itu. Kemungkinan tidak cukup syarat, dia lalai dan sebagainya, maka dia berzikir tak ada rasa apa-apa. Lama bona pula berzikir, muak pula rasuk, dia nak berhenti. Contoh, dia tak rasa tenang, nak berehat dah pula. Contoh dia. Jadi bagi orang ini yang dia masukkan rehat, minum teh, berburak, itu rehat. Berzikir itu menyeksakan bagi dia. Sedangkan Allah Ta'ala mengatakan bizikrillahi tatma'innul qulub. Jadi merasai tenang dengan zikir itu salah bentuk madad, lempahan kerohanian. Maka pelbagailah lempahan kerohanian. Ada orang bila beramal ibadat, Allah Ta'ala lempahkan rasa kemanisan, ketenangan, kebahagiaan. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika salat diberikan madad berupa kebahagiaan yang hakiki, rasa bahagia. Nabi ketika salat, Allah Ta'ala lempahkan kebahagiaan. Mana ada orang tengah salat makan? Mana tengah salat orang dapat duit? Mana orang tengah solat dapat berbentuk pemberian berbentuk madiyah, kebendaan? Tak ada masa solat dapat kebendaan apa-apa. Jadi kita solat, itulah dia. Kalau kita solat, lepas solat ada nasi goreng sebelah tu, syukur lagi tu. Sekali kita solat keluar nasi goreng, riang gitu, nak solat dah lagi. Solat lagi, solat tengok duit 2 ratus. Ada. Syukurlah kita, sebab bila solat kita dapat kebendaan. Jadi selama kita solat tak dapat kebendaan apa pun. Maka jadilah solat kita ambai rasa. Tak dapat apa solat. Jadi kita tak bahagia dengan solat kita. Kita solat kita tak rasa bahagia. Sebab kita tak nampak bondo kita dapat solat. Jadi bagaimana Nabi SAW, Nabi mengatakan ju'ilat qurratu aini fi shalah. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan cahaya mataku, qurratul ain, cahaya mata, bermaksud kebahagiaan. Allah jadikan kebahagiaan hidup aku dalam solatku, bermaksud kenikmatan. Nabi bila salat mendapat lempahan nikmat. Jadi itu juga madad daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu berikan lempahan madad kepada Nabi, maka salatnya itu rasa bahagia. Salat Nabi itu satu kerehatan bagi Nabi. Kita rehat kita melancong, pergi qadah semua kan. Dah muak nak rehat dah pula. Itu berjalan mana itu masuk rehat. Poning lah pergi pondok belajar tak habis-habis. Berjalan dah sekali baru dah rehat nama Jadi rehat kita berbentuk macam tu. Sedangkan Nabi SAW bila ponik bekerja, maka Nabi kata, ya Bilal arihna ya Bilal, wahai Bilal mari kita rehat, wahai Bilal mari kita rehat, ya Bilal arihna Bilal. Jadi Bilal faham sangat bila Nabi kata arihna ya Bilal. Bila Nabi kata wahai Bilal mari kita berehat, bukan masuk minum teh tak. Kalau kita dah rehat, apa kuih bu kacang tu. Nabi bila kata rehat maksudnya mari solat. Jadi Bilal faham bila Nabi kata wahai Bilal berhenti kerja mari kita rehat. Maksud rehat itu adalah solat. Jadi bermaksud solat Nabi satu kerehatan. Bermaksud ketika Nabi solat, Allah Ta'ala rempahkan rasa rehat, kerehatan, kebahagiaan. Maka rasa bahagia itu juga madad. Maka badan ini sesuatu pemberian berbentuk kerohanian. Rabbana